Actually korang, Laili ada beberapa parcel yang Laili nak buka and then nak tunjuk dekat korang. And mitra dia lembut. Laili suka mitra dia. Mitra dia sedap. Ya, kita dah tengah jalan nak pergi register. Ha, untuk wifi tu. So ni semua barang-barang yang tak buka lagi untuk college. Dan ada juga mix dengan barang-barang yang lagi dapat waktu birthday Laili hari tu. So jom kita buka. Tada, banyak kan. Ni satu bag ni semua dalam ni penuh barang tau. And then ni semua yang nak buka. Jom kita buka. Okay, by the way, barang-barang ni dia mix dengan barang yang dia dapat waktu birthday Laili. Dan ada barang yang guna untuk beli untuk college. So jomlah kita buka sebab macam banyak sangat. Okay, the first one ni yang Laili dah buka. Ni cousin Laili bagi. Dia bagi Laili macam cantik lah t-shirt. Let's go warna kuning-kuning macam ni. And then another one pun dia bagi t-shirt juga. Tadaaa. So cantik. Laili suka corak dia. Warna macam warna hitam. Boleh lah Laili bawa pergi college nanti kan. Saya nak tunjukkan korang Laili beli ni. Ni untuk hand sanitizer. So nanti korang just letak dekat korang punya bag kan. So nanti cantik lah. Warna dia pun Laili suka. Ini Laili beli one set. So tak ingat berapa harga dia. Semua link dekat bio, okay. Okay, jom kita buka yang this one. Oh, ini cermin. Ini cermin yang macam ala-ala wooden macam tu. So nanti Laili akan tunjuk waktu Laili punya vlog dekat movie in vlog, okay? Okay, now kita nak buka parcel box yang besar ni sebab macam kita tak ingat benda. Oh, tada! Laili suka. Suka-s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 uka
zaman diploma dulu, Lele memang repeat je beli yang this one sebab wangi and best. Tapi dia kurang sabun sikit, so depends lah korang suka ke tak kan. Tapi bagi Lele, Lele suka. Lepas tu Lele beli this one, deodorant. Deodorant Safi ni best gila, bau dia tahan lama. And Lele rasa best pakai ni, memang Lele recommend gila-gila. Lele dah beli banyak and dah repeat banyak kali dah Safi punya deodorant. Okay, nak kita buka yang dalam ni, macam banyak sangat. Jom. Banyaknya. Buka yang ni, okay? Ini tempat nak letak barang korang punya berus gigi, nak letak korang punya ubat gigi. So tak adalah ada kotor kena habuk ke apa kan. Lely memang agak cerewet sikit sebenarnya buat benda ni, sebab Lely nak keep the hygiene. So macam ni korang bila letak ubat gigi korang, berus gigi korang dalam ni, so letak dalam tu tak adalah ada kena habuk ke. Kalau korang nak letak bawah katil ke semua tak kisah kan. Sekejap, Lely nak pakai lip balm ataupun lip tint yang ada warna sebab macam pucat sangat. Dah lah, muka tak cantik. Tak pakai apa-apa lah, kita cantik. Okay, jom kita buka yang this one. Tada! Lely beli wooden punya sudu and garpu. Lely dah lama nak yang ni. Teng-teng-teng-teng-teng. Boleh lah makan Maggi. Nyam-nyam-nyam-nyam. Okay, kita nak buka yang this one. Rasa ni baju tidur pijam masa Lely beli. Untuk kulit. Oh, tak! Ini bag. Tada! Dan tadi kan kita beli sanitizer. Yeay, kita dah ada sanitizer comel. Okay, kita buka next. I know this. Fish. Cantiknya pula. Tengok ni. Lely boleh lapik kaki dekat Shopee. Tapi jenis macam estetik. And material dia lembut. Lely suka material dia. Material dia sedap. Okay, jom buka yang this one. Oh. Lely beli slipper. Slipper tandas korang. Slipper tandas ni Lely beli sebab Lely tengok dia punya material macam lembut. Lely belah tapi okey-okey lah. Alah, dia macam ada warna hitam dekat sini. Kau tengok ni ada warna hitam. Okay, jom kita buka yang this one pula. Nasi ada cakap bagi tidur. Lely beli yang sini. Oh, so nice. Korang make sure beli saiz besar. Ini Lely beli 2XL pun nampak kecil korang. Tada, comel kan? Dia
prepare je. Cantiklah comel. I love it. Okay, jom kita buka yang ni. Lai tak jumpa lagi hadiah yang Lai dapat daripada cousin Laili yang diorang belikan untuk Laili. Kita buka. Ah, baru satu dapat. Laili beli shoes untuk pergi kelas juga. Laili dah lama sangat nak shoes. Tiba-tiba dia cakap dia nak belanja Laili. So korang, dia nak Laili mention nama dia dekat dalam video ni. Korang pergilah search nama dia, Tuan Hamini. Dia memang jenis cousin yang agak gedik sebenarnya. Dan agak baik kadang-kadang. Dan agak perasaan handsome kadang-kadang. So korang pergilah follow dia, okay? So Laili dapat t-shirt, dia belikan untuk Laili. Laili suka heels ni. So dia cakap okay lah, nice-nice. Nanti Laili tunjuk Laili pakai, okay? Okay, kita nak buka this one pula. Happy birthday Laili, yayangku. Oh! Ini daripada Syafa. Hari tu Laili dah tahu dah sampai. Tapi Laili tak sempat nak buka sebab Laili balik Kelantan. Wah, Laili dapat blouse putih. Cantik. Tangan dia jenis yang macam getah macam ni. Tapi dia ada red macam bentuk ribbon kan. Cantik. Laili suka. I love it. Sebab dia ambil M. Thank you Syafa. Pergi follow Syafa. Dia pun YouTuber juga. Dia pun buat YouTube. Dia pun buat review. Korang pergi follow dia. Okay. Kita buka next one. Lampu. Oh, kecil rupanya. Ya kan besar. Wah, terang. Terang ni. Oh, ada banyak warna. Oh, cak simpan. Tadi macam mana dia simpan? Nak simpan macam mana ni? Okay, dalam ni dah habis semua sekali. Now kita nak buka yang paling besar. Paling besar ni pun Laili tahu apa benda. Dia adalah bed sheet. So, jom kita buka. Wow, Laili beli warna apa agak-agak? Tu korang teka Laili warna apa. Kanan nampak belum warna dia? Ha, nampak belum? Ha, tak nampak lagi. Tada, Laili beli warna putih. Sebab Laili nak bagi bilik Laili nampak estetik lah sangat. Laili beli one set untuk single punya bag. Ada bagi comforter sekali tau korang. Eh, memang murah gila. RM70 lebih je waktu Laili beli. Wih, lembut gila weh. Kita buka. Wih, dia bagi bantal. Dia bagi free bantal. Oh my god, damn. Bantal dia best pula tu. Oh, sedap. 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 Dia terkejut, Laili tak sangka. Laili beli bedsheet je. Dia bagi bantal sekali. Ni dia punya bedsheet lah. Bedsheet dia agak tebal dan agak nipis. Dia macam okey-okey lah kalau korang duduk hostel kan. Takkanlah korang panas sangat kat hostel. Material dia jenis yang lembut. Laili suka. Laili suka gila. Laili macam saya terkedu. Oh tak, saya keluar balik dan masuk balik. Okay, now ni nak pergi basuh sebab Laili nak bawa dah. Itu sahaja untuk kita punya unboxing. Dan kita akan sama dengan video vlog Laili, okay? So you guys, I dah ready, dah siap. This is my outfit today. So simple. Luar gelap. So memandangkan macam nak hujan, so kita pakai je yang simple and senang. Yeah, this is my outfit. So my barang pun dah prepare, dah buat turun bawah. Yang ni just nak carry je. And berat gila. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking pop my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I gon' need somebody to turn. Saltine and ginger ale. That shit will never fail. I keep it tough on my body. Cause I don't feel well. So korang, luar mendung gila. Dah lah diorang cakap nanti barang semua kena angkat sendiri tau. Sebab diorang nak less contact dengan orang luar. Cik, kita orang kan baru masuk. Kita orang tak tahu lagi siapa yang positif, ada tak positif. Sebab baru-baru ni Laili kira last session untuk pendaftaran hari ni. Yang hari Jumaat dengan hari Sabtu dah jumpa dah yang positif. Tapi dah datang kampus. So sebab tu diorang nak asingkan and less contact. Kejap lagi semua barang kena angkat sendiri. Laili pun tak faham, tak. Laili pun pening macam nak angkat barang semua sendiri. So kita tengoklah macam mana. So here are all my things. Ya, kita dah tengah jalan nak pergi register. I'm so excited. Sekarang tengah nak bawa barang. Kena naik bas. Tak boleh sampai ke college. So let's go. Pasal semua ni nak kena angkat sendiri lah korang. Okay.
Sekarang kita kat sini, Kolej Lely nombor 4, belakang atas bukit. Lely punya fakulti education. Bye. Okay, jangan nangis-nangis. I already say monkey there. Oh, they're gonna look it up. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking up my walls. And baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy. And I'm gonna need somebody to talk. So here is my pile. Lely dapat katil bawah. Barang Lely pun tak siap kemas lagi. So ni locker dia. Alhamdulillah, asyik baik besar gila. So senanglah nak sangkut baju ke. And ada cermin kecil. This is my roommate. Dia pergi mandi. Roommate Lely kat atas tak sampai lagi. So maybe tu tempat dia. So here Lely nak kemas dulu barang-barang. Nak solat. Lepas tu kita kemas lagi. Ni pula tempat Lely punya rak kasut. Lely punya baldi. Lely punya shower gel and everything. I love this mat. Tak tahu nak cakap apa. Dia lapik kaki tapi cantik. Dan sedap lembut gila. Lely tak tahu yang dia siap bagi lampu kat sini. Lely dah beli dah lampu baru korang tahu tak? Jadinya kita letaklah kat rumah. Bila dia agak besar sebenarnya. And ruang dia pun banyak. Sebab kat sini macam banyak compartment yang Lely boleh letak barang. Dalam tu macam besar juga almari dia. Sebab tinggi nak mam tau. Tinggi gila. So okey lah. So here where I put my skincare. Sebab rasa Lely akan pakai skincare duduk. Takkanlah nak berdiri kat sana. Sebab kat sini tak ada yang macam hard badan Lely tau. And then kat sini Lely letak my makeup. Lely bawa sikit je. Sebab my skin tengah break out. So tak bawa banyak. Bawa yang perlu je. And then here yeah. Barang-barang ni makanan. Lely buat butter meat chicken untuk roommate Lely sekali. So tak payah keluar makan dah, tak payah risau. So here is my Mipi Mika punya tumbler. Comel kan? Sesuai dengan warna dia, warna putih cantik. Ya Tuhan. Wait, bayu. So I dah start susun balik sikit-sikit. Kat sini letak towel, letak telekung. And then like pacada tak pernah sang lagi. So here is my drawer. Cadah. Dia tak bawa banyak baju sangat. Bawa yang cukup-cukup je. Lely punya cadar tak pasang sebab nak kibar-kibar. Bila lama kan tak masuk. So kita tahu apa yang ada kat sini. 2 tahun kot tempat ni kosong. So hampir-hampir siap dah semua barang Lely. Baju dah nak siap kemas dah. So tinggal ni je lah. Yay. Okay korang, so this is my final look of my room. So here is my things. Pinggan, sabun basuh, everything. Ni Lely punya barang untuk mandi, toiletries. And this one, basuh sabun basuh tangan. Then paling bawah sekali tu Lely punya. Sebab Lely sampai satu main, so Lely letak dulu. Di tempat Lely letak baju kotor. So here is my wardrobe. Wardrobe ke? Boleh lah, lebih kurang. So here is my things yang render. So here are all my baju, my skincare, my cotton pads and everything. So here is my baju tidur, baju rumah and everything. So here all my baju jalan ataupun baju untuk pergi kelas. Lely sangkut sebab Lely memang malas nak lipat. So Lely prefer sangkut. So here is my macam barang-barang yang tak guna. So Lely letak atas dulu. So kat sini ada cermin kecil je kalau korang dah tahu. So kalau korang masuk UM, please make sure korang bawa cermin besar sikit daripada ni, okay? So here is my bed. Lely ambil cadar warna putih sebab macam nak estetik sangat. Tapi tak apa sebab macam sepah. Bantal ni Lely beli kat IKEA 2 ni. So this one dekat Lely dapat free dengan bedsheet ni. So dia bagi free. So sini tempat Lely letak barang-barang. Towel lah, bag lah, telekung lah. Laundry bag, dustbin. Kat situ compartment yang Lely letak makanan. File. Dan ni barang-barang random. Macam ada makeup juga. Ada books punya file tempat tu. So kat situ Lely letak skincare. Sebab Lely selalu pakai skincare yang duduk. So kat situ skincare, makeup. So ni macam barang-barang keperluan Lely. So ada my lunch. Sebab Lely masih tak keluar, Lely beli terus tadi. So here is my view. View Lely, view tank. Kadang-kadang ada Zoo Free, iaitu monyet datang.
Kat sana kalau korang nampak, make sure you guys nampak ke tak, nampak tak itu tower tu sebelah Mac Valley. Korang sabar je, nanti saya akan sampai Mac Valley. Korang jangan risau, okay? Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my salty crush. I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller.